Hello, welcome back to channel Awal Hasan again. So hari ni Aiman ada dekat mall. Aiman nak beli barang untuk Sunan dengan Aiman. Sebab dia daripada dulu lagi, daripada konten hari tu, dia request tau. Dia request, okay? Dia request nak main benda ni. So kita kena beli. Alright, so nak tengok barang apa? Let's get started. So kita nak pergi Decathlon. Like you always know, kita nak beli barang suka. Nak main ke apa dia? Main bola. Tak kena dah main bola. Kita beli ayah beh. Gabriel, let's get started. A few moments later. Okay guys, so kita dah sampai dekat Decathlon. Kita nak cari, okay, kita bagi clue lah. Mana eh? Sekejap, lagi lah nanti saya bagi tahu. Yes. Kita nak cari rollerblade. Macam yang korang semua tahu, Sunan suka main rollerblade. Even dia tak kerti main, even dia bersepah, tapi dia suka main rollerblade sebab rollerblade adalah permainan kegemaran beliau. Alright, so what's first size? Kaki Sunan kecil sikit dari saya. Okay, saya nak pilih-pilih size dulu. Nanti dah jumpa size, trick up dulu. Okay guys, so kita dah jumpa rollerblade. Tapi rollerblade ni size saya. Kita cari size Sunan pula. Kejap eh, saya letak sini dulu. And tapi what is my confirmation is size saya 43, dia 42. Kalau saya 52, dia 51. Remember tak? So saya 42, kita kena cari size 41. Bang, 41 ada bang? Hah? Oi. Oh yes, this is 41. Jap, saya ambil yang atas lah. Berarti saya nampak macam yang kat atas ni, okay? Yes. Saya dapat merasakan yang Sunan ni muat dengan kasut ni. Kalau tak muat, minta refund. Ayat ni. Okay, so helmet. Helmet Sunan size S. Sekejap, bagi saya fikir size helmet dulu. Nanti kita tengok. So, saya rasa helmet tu tak penting. Kita kena utamakan keselamatan. Helmet kat rumah banyak ada. MS, MHR. Nanti saya bagi dia pakai S. BG. Alright, so kita pergi kat kaunter, kita nak bayar. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Okay guys, so kita dah siap beli rollerblade. Agak berat juga eh. Tahu saya beli satu tak apa? Saya kalau beli satu tak jadi konten. Okay, tak apa, kita beli dua. Alright, so dah, kita kena balik rumah. Tunjuk dekat dia and kita kena pergi satu tempat untuk main dalam. Alright guys, so kita dah sampai dekat kawasan perumahan Aman Azhan again. Kita dah bawa rollerblade ni. Saya rasa rollerblade ni berat lah. So saya tinggal sini, saya panggil Sunan. Okay, let's go. Assalamualaikum. Boleh elok. Masa kena baju ni? Kena cepat. Orang nak tunjuk something. Busy lah. Busy. Tak ada. Orang nak tunjuk something. Benda tu kat luar. Jom ikut. Jom. Hari tu dia cakap dekat orang nak main apa? Main slime. Bukan slime. Slime dah beli dah. Apa? Main kat luar. Main apa? Tak tahu. Okay, jom. Belakang. Tak. Bahaya dah. Tak ada bahaya. Straight. Tak mengikut peraturan jalan raya. Okay, straight saja. Slowly. Dah. Apa? Baik suruh tu macam mata saya dah. Tak boleh. Nanti dia buka. Tak buka. Okey. Tutup. Dah tutup eh. Di sini sikit. Okey, dah tutup mata eh. Sini. 1, 2, 3. Ya. Aduh sakit. Okey, 1, 2, 3. Yeay. Waduh, I'm excited sikit. Oh, beli mahal. Okay, nak buat apa? Saya tak pandai main. Okay dah. Itu saja konten kita buat. Tadi saya cakap apa dekat korang? Lepas ke... Oyen. Oyen. Lepas dah balik, bagi surprise kat Sunan, kita nak main rollerblade. Tak nak. Kena? Okay. Bagi Sunan ambil stokin dia dulu apa semua. Dah siap baru kita main. Okay? Bye-bye. Bu,
Bukan. Salah. Kita nak main. Senang dah lah macam ni. Eh, sini tak rata. Kita kena pergi tengah sikit. Jom. Dia tahu kan nak bawa macam ni. Ha, sini, Mak. Sini. Takut. Ya Allah, sini macam orang pandai nak gerak. Weh, bahaya. Weh, ambil helmet. Pegang-pegang. Itulah kau. Sini. Ini yang luka. Sini, jom. Eh, sini. Okey, sekarang apa yang dia perlu buat? Apa yang dia perlu buat? Merangkak dulu. Merangkak kalau dia tak reti. Turun. Okey, merangkak. Merangkak macam ni. Tangan jatuh. Okey, come. Okey, good. Kau putus beg aku. Oh, takut. Kecek. Macam sapi lah. Sapi, go. Okay. Hold this. Jom. Dia kena cari tempat rata. Kalau dia susah nak jalan macam ni je. Ha, macam tu je. Ha, good. Okey, ni dah latih dah kan? Sini, satu. Ingat tak apa yang adik hari tu ajar time kita main ice skate? Iya, tapi tu lain. Kaki macam ni. Tak ada lainnya, sama je. Sini. Ha, macam tu. Kanan dulu. Satu, dua, tiga. Ha, macam tu. Allah. Kam. Naik. Okey, satu. Slow. Okey, satu, dua, tiga. Satu, dua. Itu dia dulu saja. Tengok, okey. Stop. Okey, kaki angkat balik, tegakkan. Tak nak. Dia kalau lama-lama, janganlah biar macam ni. Tak ada cakap, memang senang kepada panci guna. Memanglah jatuh. Biar dia orang terus. Kaki. Kaki jangan besarkan, Kalau ada agak kaki besar, kecilkan balik. Haa, macam tu. Semua tak gerak pasal. Jangan buat movement. Macam mana kalau dia tak nak gerak kalau senang buat movement? Okey. Okey, come. Come here. Sini sikit. Sini. Macam tu. Ah, yes. Oh! Tali. Eh, ya Allah. Eh, kau ni dah cakap dah. Nasa memang kita kena pakai helmet lah. Bangun. Okey, good. Aduh, tolong. Tak, mana ada orang tolak dia. Dia buat movement, kaki dia. Dia main peranan dekat kau kaki tau. Kau jangan main rollerblade. Kau tak ada. Okey, bangun. Bismillahirrahmanirrahim, bangun. Okey, good. Okey, kaki besarkan sikit kaki. Macam ni. Lepas tali. Bukan. Okey, kam. Jangan tarik orang. Kau tarik orang ke belakang lagi. Ada tarik ni. Siapa ni? Okey, come. Jom. Okey. Okey, orang tarik dia je. Dia ikut rapat eh. Kalau kaki besar, rapatkan sikit macam tu. Okey. Ready eh. Dia jangan macam ni. Dia angkat. Angkat. Dia tarik. Ah, okey. Ya. Dari. Okey, go. Okey. Okey. Kita pergi tengah tu. Satu, dua, tiga. Jangan laju. Okey, kita tak laju. Ini memang sudah jatuh je dah. Kena ada orang pegang lah sini. Okey, good. Good. Ah, macam tu. Macam tu. Wow. Berhenti. Duduk. Kau kaki senang kero. Kau ni kaki spero. Kero. Okey. Jom. Cubalah beli skuter ke. Okey, jom. Basikal ke. Ini tak juga boleh. Nak dibeli. Sampai kat bunggul, konten kita habis. Okay, ready eh? Tu. Dua, tiga. Slow pun tak apa. Okay, stop. Dia nak pergi mana sekarang? Nak pergi bunggul kan? Kenapa kaki macam ni? Kaki macam ni. Bunggul sana. Tukar kaki. Tukar kaki. Eh, kejap. Stop. Dah nak sampai dah ni? Macam tu. Aiman. Ya. Ha, macam tu. Okay, tarik je. Tak rasa konten ni memalukan ke? Tak malu apa orang reti. Elitiliketi. Bukan. Orang tengok apa ni tak reti. Mak kau. Kaki. Tengok kaki tu. Oh, macam ni. Okey dah. Okey. Okey, pusing. Uish, bukit. Turn. Ha, macam tu. Jangan tarik. Aduh, tarik. Yes. Right. Okey. Ha, ya Allah, dah pandai dah dia. Lepas ni tak malu dah nak pergi ice skate. Penatlah. Jom. Angkat kaki. Satu, dua. Tunggulah adik. Ya.
Itulah, saya rasa saya tak gerak pun. Okey. Sakit. Sakitlah. Sakit. Okey, dah nak okey, dah sampai. Okey guys, so Cuna agak happy untuk main. Happy kan? Aduh. Saya nak ajar dia tapi saya pun tak berapa lah pandai sangat. Tapi so itu je lah. Sebenarnya nak bagi roller blade ni kat dia je. Dia happy kan? Happy, ayah, happy. Okay. Tapi kucing Suna main. Maru. Kalau Suna rindu nanti Maru pakai. Okay. Okay. So, itu okay. Itu saja konten kepada kali ini. Jangan lupa like, jangan lupa komen, jangan lupa share. Bye!